Uy, good shot lah. Tak gol. Lagi mah. Tak gol. Okay, okay, okay. Tak gol. Dia buka kaki mah, macam mana mah? Ah, okay, go. Tak. Okay, hold, tahan dulu, tahan dulu. Ha. Tak esok pula. Okay, okay, okay. Good try, good try. Ui. Go, skip lah. Okay. Okay, okay. Ui. Oh, sini mah. Sini mah, sini. Ha ha ha.